Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Alhamdulillah, tuan-tuan dan puan sekalian, kita bertemu sekali lagi dalam siri kuliah subuh anjuran Masjid Yusuf Ishaq ini. Alhamdulillah, minggu lalu kita dah adakan pertemuan kali pertama selepas sekian bulan kita tidak berkuliah di dalam masjid, tapi Alhamdulillah kita dapat mulakan minggu lepas. InsyaAllah hari ini kita akan menyambung kembali, yang mana kita sedang dalam satu siri memerhatikan ayat-ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quranul Karim yang mengandungi kiasan dan perumpamaan. Alhamdulillah kita dah lihat minggu lepas satu perumpamaan yang sangat-sangat indah mengenai satu bentuk sedekah yang dikeluarkan oleh orang-orang yang beriman, yang dilakukan dengan penuh keikhlasan. Jadi bila penuh keikhlasan, Allah umpamakan bagaikan apa, tuan-tuan dan puan sekalian? Bagaikan kebun yang subur, kemudian dicurahkan pula oleh air hujan yang lebat. Bila curahan hujan itu begitu lebat, maka banyaklah hasil yang dikeluarkan. Kata Allah, di'fain, 2 kali lipat hasilnya. Tetapi yang namanya orang sedekah dengan penuh keikhlasan, dengan hati yang penuh dengan keimanan, kalau hujannya tak lebat mencurah sekalipun, gerimis sedikit pun dah boleh tetap subur. Ya, boleh mengeluarkan hasil. Pastinya tidak sebanyak kalau hujannya lebat lah. Itu yang kita baca kemarin dalam ayat keberapa, tuan-tuan dan puan sekalian? Ayuk kita lihat sama-sama. Kemarin kita baca dalam ayat 260. Berapa tu? 265 ya. 265, alhamdulillah ya, surah Al-Baqarah. Alhamdulillah. Kita akan lihat ayat yang berikutnya, sebab ayat berikutnya juga mengandungi perumpamaan dan kiasan. Cuma sebelum itu kita put in konteks dulu. Kita tengok dia punya aliran ayat-ayat tersebut. Dalam bidang ulum Al-Quran, dalam kita cuba memahami isi kandungan Al-Quran, ya, ulum Al-Quran itu satu ilmu yang mengandungi alat-alat yang diperlukan supaya seseorang itu boleh memahami Al-Quran dengan baik. Dia diperlukan untuk orang yang nak menafsirkan Al-Quran. Jadi dalam ulum Al-Quran ini banyak bab. Antaranya satu bab namanya bab As-Siyaq Al-Qurani. As-Siyaq Al-Qurani maknanya kita melihat kaitan antara satu ayat dengan ayat yang lain, supaya kita tahu ceritanya. Kalau kita ambil satu ayat begitu saja, kita tebuk, kita keluarkan daripada kitab Al-Quran tadi, kadang-kadang kita tak tahu ni ayat ni maknanya begini, ya, terjemahannya maksud begini, tetapi makna sebenarnya kita tak akan dapat kalau kita tak lihat ayat-ayat sebelumnya dengan ayat selepasnya, ya. Jadi macam kita kata, kalau macam tenunan kain songket, kalau kita cuma cabut benang, satu benang emas tu kita keluarkan, kita nampak benang emasnya aja, tapi kita tak nampak bunganya, sebab dikeluarkan daripada tenunan. Kita nak nampak ceritanya, mesti letak dalam tenunan tadi sekeping kain songket, baru kita nampak, wah ini bahagian bunganya sebelah mana, sebelah kanannya ada daun apa, sebelah kirinya mungkin ada tangkainya, baru nampak gambaran jelas. Itu namanya As-Siyaq Al-Qurani. Ya, banyak orang yang bila mencedok sesuatu ayat untuk kegunaan apa pun dalam perbincangan agama, masih ramai orang yang tidak perhatikan. Kadang-kadang kita, kalau istilah bahasa Inggeris kata, kita take it out of context. Ya, ada tak jadi. Ya, jadi dalam ayat yang kita baca kemarin, walaupun kita nampak maknanya indah, Allah kata perumpamaan yang kita dah sebut tadi, ya, kalau orang yang sedekah dengan penuh keikhlasan, bagaikan kebun yang subur dicurahkan dengan hujan lebat, 2 kali lipat hasilnya. Hujan sikit-sikit ke, ya, ataupun gerimis ke, ataupun sebagian terjemahan kata kalau dengan air basah-basah embun aja pun dia boleh tetap mengeluarkan hasil, ya. Tapi kita nak tengok konteksnya kat mana sekarang ni. Kedudukan ayat ni dengan ayat sebelumnya, apa cerita, supaya kita bila kita baca ayat selepas ni kita akan dapat gambaran yang jelas, ya. Baik, itu dalam ayat 265, ya, yang ada masaf, kita perhatikan. Kita kalau lihat ayat ni ada kaitan dengan beberapa ayat sebelumnya yang berkaitan tentang sedekah dan infak juga. Dia bermula daripada ayat 261, tuan-tuan. Ya, kita lihat ayat 261, 4 ayat sebelum itu.
Ayat 261 secara ringkasnya Allah berikan gambaran kiasan mengenai sedekah. Sedekah secara umum. Sedekah itu baik. Allah gambarkan dalam 261 perumpamaan sedekah yang dikeluarkan di jalan Allah adalah umpama satu benih yang ditanam kemudian keluar 7 tangkai. Ya, kita dah pernah dengar ayat ni, dah masyhur dah. Keluar 7 tangkai. Daripada setiap tangkai itu ada 100 biji hasilnya. Ya kan? Bermakna sedekah itu Allah lipat kali gandakan 700 kali dan Allah kata wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah tambahkan lagi, Allah gandakan lagi kepada siapa sahaja yang Allah inginkan. Jadi itu asas dia dulu, itu dasar. Ya, tentang sedekah, infak mulia. Ganjaran pahalanya besar, ya. Tapi dalam ayat berikutnya 262 dengan 263 Allah berikan amaran pula. Ini sedekah yang macam gini punya istimewa ni ganjarannya ni. Yang begitu banyak sekali balasan Allah nak kasih ni, jaga-jaga. Jangan sampai kita dah tanam benih, kita harap-harap tumbuh tangkai-tangkai yang 7, tapi kemudiannya hilang, terhapus, Allah tak terima, sia-sia. Jadi Allah kata apa yang boleh menyebabkan dia jadi sia-sia? Dalam ayat 262 dan 263 kalau kita baca sendiri masing-masing, kita akan dapati Allah kata, jangan lepas keluarkan sedekah itu, kamu melakukan perkara yang merosakkannya pula. Dengan cara macam mana? Al-adha. Ya, dengan mengungkit-ungkit kembali dan juga buat sesuatu yang menyebabkan orang yang terima itu disakiti. Ya, kita dah derma hari ini, nanti tahun depan kita ungkit balik. Kau jangan lupa kemarin aku yang tolong berapa banyak? 1000 tahu. Itu kan? Itu al-man, ungkit-ungkit balik. Ataupun al-adha, kita dah keluar sedekah itu, tapi pada pihak yang menerima kita sakitkan hati dia, kita jatuhkan maruah dia mungkin. Kita menabur, menjaja cerita dia mungkin, ya kan? Kita tak ungkit pada dia, tapi kita sebut pada orang lain. Korang nak tahu kemarin tu, ya Allah, apa nak jadi dengan si Dul? Teruk betul lah. Aku juga yang datang dia minta tolong. Itu kan menyakiti dia, sebab kita mengumpat tentang dia, kita bawa cerita tentang dia. Ataupun terhadap dia sendiri, kita jatuhkan maruah dia. Apalah kau ni? Kita kutuk pula. Padahal kita kasih sedekah, tak boleh. Ya, jadi ayat 262, 263 amaran. 261 tadi gambaran sedekah cantik. 262 dan 263 amaran. Ada satu penyakit ni kalau buat habis, tak dapat yang 7 tangkai, satu tangkai 100 hasilnya, tak dapat. Baik. Kemudian dalam ayat 264 Allah mengingatkan lagi, ya. Jangan kamu sampai sedekah itu jadi rosak dan sia-sia dengan sebab alman wal adha, ungkit-ungkit dan juga menyakitkan orang yang terima tadi. Allah kata, yang orang sedekah ini kemudian sia-sia pahalanya sama dengan orang yang sedekah tapi dengan perasaan riak. Itu dalam ayat 264. Ya, sama seperti orang yang keluarkan sedekah dalam keadaan riak. Kalau Allah kata ini orang tak beriman pada Allah dengan hari akhirat, maknanya apa? Orang munafik lah. Jadi orang munafik ini pasal iman tak ada, mana ada ikhlas. Bila tak ada ikhlas, dia sedekah pun dengan penuh rasa benci, tapi dia paksa diri untuk buat juga. Sebab apa? Dia takut tembelang dia pecah. Orang lain, sahabat-sahabat Nabi SAW semua sedekah, berebut. Yang harta banyak kasih banyak, yang harta sikit pun nak kasih juga. Jadi dia tengok aku ni kalau tak kasih nanti orang tahu pula aku tak beriman. Dia kan nak masih berpura-pura riak. Jadi Allah kata dua perkara. Pertama, 262 dengan 263 yang boleh merosakkan sedekah kalau mengungkit ataupun kita menyakiti. Padahal kita beriman ni, ya. Penyakit kedua ataupun kesalahan kedua yang boleh merosakkan juga pahala sedekah ialah bila kasih kita niat menunjuk-nunjuk, ria'an nas dalam ayat 264 itu, ya, riak menunjuk-nunjuk kepada manusia. Dan Allah berikan perumpamaannya. Perumpamaan mengenai apa? Perumpamaan orang yang riak dalam sedekah. Itu yang kita dah baca dalam kuliah 2 minggu lepas, iaitu perumpamaannya orang yang riak ini umpama batu keras. Atasnya ada diseliputi lapisan tanah. Kita ingat tanah itu bolehlah buat tanam-tanaman. Kita pun tanam benih, rupa-rupanya bawahnya batu.
Dan itu bila Allah curahkan hujan dengan lebat, air yang mencurah itu menyebabkan tanahnya luntur, tanahnya gugur. Bila tanah gugur, wah, batu rupanya pecah tembelang. Ya kan? Benihnya tak boleh subur, tak boleh tumbuh pun. Tak boleh keluar akar pun. Sebab batu keras. Itu umpama orang munafik tadi, yang sedekahnya riak, bukan ikhlas kepada Allah. 265 minggu lepas, Allah buat satu lagi perumpamaan yang merupakan lawan kepada perbuatan riak dalam sedekah, iaitu perbuatan ikhlas dalam sedekah. Nampak tuan-tuan? Jadi yang kita baca minggu lepas, satu lagi perumpamaan untuk menunjukkan lawan kepada perumpamaan sebelumnya, orang munafik. Yang minggu lepas ikhlas macam mana perumpamaannya? Itu yang kita kata kemarin kita baca, macam kebun yang subur. Ya, tanam-tanamannya banyak, tinggal curahkan air. Kalau curahkan hujan lebat, wah, 2 kali lipat, 3 kali lipat hasilnya. Tapi kalau tak ada hujan lebat pun, dapat gerimis sikit-sikit ke, dapat basah embun sikit-sikit pun, tetap dia boleh keluarkan hasil juga. Itu ikhlas. Nampak tuan-tuan? Jadi minggu lepas, lawan perumpamaan kepada minggu sebelumnya, orang yang tak ikhlas sedekah. Tapi ingat tuan-tuan, ingat, kita balik lagi sebelum tu, yang 262 dengan 263, kan ada satu penyakit kita kata al-man wal adha. Ini ikhlas juga, kasih juga, tapi ungkit-ungkit tuan-tuan. Lepas tu sebut balik. Lepas tu nyakitkan hati pula bila kasih. Nampak tuan-tuan? Ini Allah belum kasih perumpamaan dia lagi. Nampak? Perumpamaannya kita nak baca hari ini dalam ayat 266. Perumpamaan bagi apa? Perumpamaan kalau orang yang keluarkan sedekah, infak juga di jalan Allah, tapi kemudiannya ungkit-ungkit, sebut-sebut ataupun menyakitkan hati orang yang terima tadi. Apa perumpamaannya? Ini kita baca insya-Allah pada hari ini ayat 266 surah Al-Baqarah. Siap? Insya-Allah. Firman Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ayawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin wa a'nabin tajri min tahtihal anhar lahu fiha min kulli thamarati wa asabahul kibar wa lahu dhurriyyatun du'afa فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. Sadaqallahul azim. Perumpamaan, saya ulang lagi, bagi orang yang sedekah pun sedekah, tapi dia buat kesalahan. Al-man, ungkit-ungkit balik, ataupun al-adha, dia menyakiti orang yang terima. Apa kata Allah? Ayawaddu ahadukum, suka ke seorang daripada kamu, antakuna lahu jannatun, kalau dia itu memiliki satu kebun, min nakhilin, yang ada pohon-pohon kurmanya, wa a'nabin, yang ada pohon-pohon anggurnya, tajri min tahtihal anhar, kebun itu pula ada mengalir sungai di tanahnya ataupun di lantainya, ya, di bawahnya ada sungai-sungai, bukan satu sungai, anhar, sungai-sungai. Kebunnya satu, jannah tadi singular, mufrad, ya. Allah kata seorang daripada kamu suka ke kalau dia ada satu kebun, satu kebun, tapi pokok-pokok anggur ada, pokok-pokok kurma ada, kemudian kebun yang satu ni pula mengalir tajri min tahtihal anhar, sungai-sungai mengalir, wah, sungainya banyak pula. Maknanya air tak putus, ya, air tak putus. Kata Allah Subhanahu wa taala lagi, lahu fiha min kulli thamarat, daripada kebun itu ataupun pada kebun itu dia memiliki pelbagai jenis buah-buahan. Maknanya apa? Bukan setakat kurma, bukan setakat anggur, min kulli thamarat, semua jenis buah-buahan dia ada. Nak kata buah apalah yang dia suka, dia ada kebun tadi, suburnya tuan-tuan. Jadi kalau satu kebun buah-buahannya macam-macam,
sungai-sungai mengalir banyak. Maknanya kebunnya kecil ke besar. Ya besar berapa puluh ekar kita tak tahu kan. Tapi dia punya seorang. Kebunnya satu ya, lihat. Cuma para ulama menegaskan dalam ayat-ayat Al-Quran bila sebut tentang kebun, tentang ladang, paling banyak sebut tanam-tanamannya ialah sama ada kurma ataupun anggur. Kadang-kadang sebut tentang buah tin, kadang-kadang buah zaitun ya. Tapi kebanyakan ayat kalau sebut tentang kebun, keluarkan hasil tanaman, kebunnya disebut yang ada anggur dengan ada kurma. Kenapa? Sebab bagi orang Arab, masyarakat Arab, ini yang paling istimewa hasil kebun mereka. Ya, kalau namanya apa ni anggur ataupun nakhil ya, kurma dulu. Kurma itu makanan yang berzat. Manis, sedap, menghilangkan lapar, ya, berikan khasiat, ya. Banyak dia punya khasiat je. Itu makanan utama orang-orang Arab. Nak menggembara kurma mesti ada, ya. Siapa ada kebun kurma, wah memang orang kaya. Ya, itu kurma. Kemudian anggur, anggur ni buah-buahan pada mereka paling sedap lah, ya. Paling sedap, paling lazat. Kenapa? Sebab dia basah. Bila makan tu air dia banyak. Bukan macam kita air macam-macam kita ada. Zaman itu tuan-tuan, orang Arab, masyarakat Arab, kawasan panas, kering, ya. Air tu satu sumber yang sangat berharga. Ya, jadi bila ada buah-buahan yang airnya banyak, manis pula tu, subhanallah, itu memang buah special lah. Sebab itu yang biasa Allah sebut dalam Al-Quran. Ustaz, kenapa tak sebut gandum? Gandum kan makanan utama. Gandum ada ayat pun ada sebut gandum juga. Cuma gandum ni dia bukan, kalau bagi masyarakat Arab, dia bukan satu tanam-tanaman yang banyak kawasan ada, tak. Dia ada kawasan-kawasan tertentu aja. Yang kemudian gandum itu dijual ke seluruh kawasan tanah Arab. Ya, diekspor ke Mekah, diekspor ke Madinah. Itu kita tahulah yang namanya gandum. Macam kita sawah, padi, bukan semua tempat boleh pun. Ya kan? Tapi kalau kurma merata tanah Arab, insya-Allah boleh tumbuh. Mekah tu yang kering kontang pun bukan tak ada langsung pokok kurma, ada juga. Cuma kat Madinah lagi banyak, ya, lebih sesuai cuaca dengan tanahnya dengan pohon kurma. Jadi Allah sebut, bayangkan ada seorang yang memiliki kebun begitu subur. Buah-buahan apa dia ndak ada kat kebun tadi. Ya, termasuklah kurma dengan anggur. Air pula sumbernya itu tak putus sebab ada sungai-sungai yang mengalir dalamnya. Sambung lagi. Walahu dzurriyyatu wa asabahul kibaru. Tapi nak jadi cerita, tuan kebun ini dia itu umurnya dah lanjut usia. Asabahul kibaru, dah tua dah umur, ya, dah lanjut usia. Tambah lagi ceritanya pula, walahu dzurriyyatun du'afa, dia ada anak-anak yang masih lemah. Du'afa ni plural, jamak kepada perkataan dhaif. Kalau dhaif bahasa Arab lemah. Itu dalam kamus bahasa Melayu pun dah ada perkataan daif, ya, D-A-I-F, daif. Daif itu maknanya alah, kita kata kurang baik, ya. Daif tu maknanya kalau kita kata rumah fulan tu kesianlah, daif dah rumahnya. Daif rumah maknanya apa? Rumah dia tu macam tak sempurna kat dalam, makanan pun tak cukup, anak-anak pun kita kata tak selesa, itu rumah yang daif. Kalau kita tengok orang ada bawa kenderaan, Allah kesiannya daifnya motosikal dia. Dah buruk sangatlah motosikal tu. Ya, kalau hidupkan enjin, tekan tu mungkin 30 kali. Ya, ditekan kaki baru nak hidup mungkin. Jalannya sikit-sikit mati, sikit-sikit mati. Itu daif. Tapi dalam bahasa Arab, dhaif maknanya lemah. Ya, dhaif maknanya lemah. Kalau banyak, ramai, du'afa. Jadi cerita tuan kebun tadi, dia tu dah lah tua, ya, lah lanjut usia. Ada pula anak-anak yang masih lemah. Anak-anak masih lemah, kalau kita lihat dalam tafsiran para ulama mengatakan, maksudnya anak-anak yang masih kecil-kecil, ya, belum boleh mengusahakan kebun untuk tolong bapaknya. Ini tak tahulah agaknya bapaknya kahwin lambat ke, ataupun bapaknya dulu kahwin lambat nak dapat anak ke, ya kan? Jadi tuan kebun dah tua, tapi anaknya masih kecil-kecil lagi, belum boleh mengusahakan kebun yang ada. Baik. Nak jadi cerita lagi, kata Allah, fa asabaha i'sar. Berlaku satu tragedi, fa asabaha i'sar. Kebunnya itu kemudian ditimpakan dengan puting beliung, disambar puting beliung. Tahu puting beliung, ya? Itu angin yang berpusar. Apa istilah kalau budak-budak kita cakap puting beliung, dia tak faham anak-anak kita. Tornado, tornado, ya. Betul. Itu i'sar.
kebunnya luas, subur, macam-macam pokok ada, macam-macam hasil ada. Ya, airnya tak putus. Tapi tuan kebun dah tua. Anak-anak pula masih kecil-kecil lagi. Satu masa, ayuh, ditimpa dengan puting beliung datang. Bukan puting beliung sebarang puting beliung tuan-tuan. Kata Allah, fihi narun. Nampak tuan-tuan? I'sar maknanya puting beliung. Fihi narun, dalam puting beliung tu ada api pula. Macam mana puting beliung boleh ada api ni? Ada puting beliung ada api tak tuan-tuan? Ada puting beliung, ada api kat dalam. Apa maksud api kat sini? Ramai daripada orang yang mengkaji ayat ni mengatakan ni di antara bukti benarnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan kitab Allah ini. Ini bukan karangan Nabi. Bukan idea Nabi. Ini mukjizat benarnya Al-Quran diturunkan wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa? Sebab puting beliung ni bagi masyarakat Arab, kawasan tanah Arab memang pernah berlaku. Zaman Nabi-Nabi SAW pun pasti kenal apa namanya i'sar. Tapi di kawasan tanah Arab, itu dari segi geografinya, ya, dari segi ilmu alamnya, orang Arab tak akan kenal, tak akan pernah kenal yang namanya puting beliung ada api. Kita kalau baca ya, dari segi sains ilmu alam, memang ada sebahagian puting beliung itu yang ada api. Istilah sekarang dipanggil fire tornado ataupun fire whirl. Bukan whirl, W-O-R-L-D, tak W-H-I-R-L. Fire whirls. Ataupun ada yang istilah digabungkan, dia kata fire nado. Fire nado maksudnya fire tornado. Ada. Fenomena itu ada. Tapi puting beliung yang ada api ni tak berlaku di tanah Arab sebab dia tidak berlaku di kawasan panas. Dia tidak berlaku di kawasan yang lapang. Biasanya kalau ada pun fire tornado ini ataupun puting beliung yang punya api ini, dia kawasan tanah lembab, banyak pokok, banyak hutan. Itu kalau kita search, katalah kalau malas nak pergi library pun, sekarang library kita senang kat ujung jari je. Kita Google ke apa, cari maklumat tentang fire tornado ataupun fire whirls. Ada. Dan dia satu fenomena yang jarang-jarang berlaku, tapi kalau berlaku sekejap aja. Ya, puting beliung yang ada api itu memang puting beliung tu ada api kat dalam dia. Ya, dia kalau sampai ke satu kawasan ada pohon-pohon habis terbakar. Ya. Tapi puting beliung yang ada apinya itu kalau muncul sekejap. Kadang-kadang 15 saat, kadang-kadang 30 saat, kadang-kadang paling lama 1 minit habis. Tinggal pusing anginnya aja apinya hilang. Tapi yang timbul sekejap, sedetik itu, walaupun setengah minit saja, dia punya kesan kemusnahannya la haula wala quwata illa billah. Satu hutan boleh hangus. Pasal bila dia hidup saja, satu kawasan akan terbakar dan api itu akan merebak. Ya. Dan fenomena kita kata puting beliung berapi ini, satu fenomena yang walaupun dah mungkin wujud lama, tetapi hanya diperhatikan menjadi kajian para saintis kebelakangan ini saja. Ya, lebih kurang 100 tahun kebelakangan ini saja baru saintis mengkaji sebab dia berlaku cepat sangat. Ya, jadi sekarang ni barulah ada teknologi kamera, orang ambil gambar baru, ada videonya, baru saintis mengkaji hanya dalam tempoh 100 tahun kebelakangan ini saja. Ya. Sebab mereka mengkaji kemusnahannya pernah berlaku di negara Jepun, di kawasan Amerika Selatan. Kita boleh baca sejarah-sejarahnya. Tapi nak jadi cerita 1500 tahun dulu, disampaikan ataupun disebut oleh seorang insan, seorang lelaki daripada masyarakat Arab. Nampak? Hidup di tanah Arab, yang tahu tentang puting beliung tapi tak akan pernah tahu tentang puting beliung yang ada api dalamnya. Nampak tuan-tuan? Dan maklumat itu macam mana nak sampai kepada Nabi dan masyarakatnya, sedangkan yang berlaku itu kawasan yang terlalu jauh, kawasan Amazon, kawasan kita lah kalau di Jepun ataupun di Korea mungkin, yang kita kata kawasan-kawasan tertentu bila datang musim panasnya tapi ada kelembapan tertentu, kawasan pokoknya banyak, kat situ kita boleh jumpa sekali-sekali. Ya, sekali-sekali, bukan selalu. Macam mana waktu itu boleh sampai berita tentang puting beliung yang berapi seperti ini boleh sampai kepada seorang insan tinggal negeri Arab? Tapi Nabi dah sebut. Bila? Bukan 50 tahun kebelakangan ini, bukan 10 tahun lepas, 1400 tahun dulu.
Subhanallah. Ya, ini boleh kita baca insya-Allah. Itu pendapat orang yang mengkaji ayat ini, mengatakan ini boleh menjadi salah satu daripada bukti untuk meyakinkan kita bahawa Al-Quranul Karim itu benar merupakan kitab wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi nak cerita balik pada cerita orang tua tadilah. Ya, kebunnya ada tapi kemudian datang dilanda puting beliung yang ada apinya. Fahtarakat. Apa yang berlaku? Lalu terbakarlah kebun dia, hangus habis, tarakat, hangus, terbakar, musnah. Kadzalika yubayyinullahu lakumul ayati la'allakum tatafakkarun. Maka demikianlah Allah menghuraikan ataupun menjelaskan kepada kamu ayat-ayat ini, tanda-tanda kebesarannya ini, la'allakum tatafakkarun, mudah-mudahan kamu itu berfikir. Jadi ini perumpamaan. Allah nak tunjuk tentang orang yang dah sedekah tapi dia buat al-man dan al-adha. Dia ongkit-ongkit balik ataupun dia menyakiti orang yang menerima tadi. Habis. Kita sedekah dah bagus dah. Kan 7 tangkai keluar 100 biji. Kemudian ini bukan satu tumbuh-tumbuhan aja. Kata Allah umpamanya orang yang kebunnya luas. Allah. Dengan segala buah-buahan yang ada yang bagus-bagus. Macam sedekahlah tuan-tuan. Sedekah ini sesuatu yang menghasilkan keindahan, kenikmatan sebenarnya. Walaupun kita tak nampak kat dunia. Kita sedekah tak nampak sedapnya macam mana. Tapi nanti ke akhirat pasti kita akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Macam kat dunia ini bila tanam pohon jadi kebun yang besar, airnya mengalir dengan deras, subur, buah-buahannya yang paling istimewa. Nak buah apa pun boleh ada dalam kebun tadi. Begitu dengan pahala yang Allah berikan gambarannya disimpan untuk kita bila kita bersedekah, jaga sedekahnya. Ya, itu di akhirat kita harapkan nanti. Subhanallah. Tapi masalahnya Allah berikan perumpamaannya. Lihat, saya katakan kemarin perumpamaan kalau dalam Al-Quran dia ada banyak dia punya bahagian dia atau banyak dimension dia, ya, dimensi dia banyak. Itu satu dimensi. Sedekah macam kebun, begitu istimewa. Dimensi kedua ialah kita perlukan hasil daripada sedekah kita ni bila? Kita perlukan nanti. Kat dunia kita tak perlukan sangat. Paling-paling kita harap, ya Allah, dengan sedekah ini mudah-mudahan kau berkati hidup aku, dapat ketenangan, dapat kebahagiaan kat dunia, ya. Jadilah sebab, ya Allah, dengan sebab aku sedekah ikhlas ni, engkau lindungilah harta aku daripada hilang, jatuh papa ke dana. Kita harap-harap itu Allah berikan balasan pada kita. Tapi balasan sebenarnya di akhirat nanti. Di akhirat itu negeri apa? Itu negeri menuai, negeri ambil hasil, betul tak? Dah bukan negeri nak usahakan kebun lagi dah. Mana ada peluang akhirat nak beramal lagi, dah tak ada. Ke akhirat nanti baru nak cari orang miskin nak sedekah, mana boleh? dah terlambat dah, ya kan? Jadi kesempatan itu untuk mengusahakan sedekah di dunia. Di sana kita hanya perlukan hasilnya. Umpama orang tua ini, bila dia usahakan, dia dah tak boleh mengharap lagi kat dunia hasil daripada kebunnya sangat. Apa dia perlu sangat? Sebab umur dia pun dah, ialah tinggal mungkin menghitung hari agaknya, ya. Dah tua, fa asabahul kibaru, dah tua sangat. Ya kan? Aku nak usaha nak tanam pokok durian lagi, tanam pokok kurma, mana sempat nak makan hasilnya, ya Allah. Buah banyak-banyak, ada kurma, nak makan lebih-lebih pun tak boleh, umur macam gini kencing manis banyak, ya kan? Anggur lagi, macam-macam buah. Tapi bukan sekarang yang diharapkan hasil. Dia tak harapkan sekarang, dia harapkan nanti. Ya, harapkan nanti pada tempat, pada hari, pada keadaan yang mana dah tak boleh lagi nak berkebun. Bayangkan Allah gunakan perumpamaan apa? Dia sekarang masih hidup, tapi masa dah suntuk. Dah tak banyak lah baki usia yang ada. Jadi dia tetap usahakan dengan penuh pengharapan, bukan untuk dia. Dia nak pergi dah. Pengharapan untuk siapa? Pengharapan untuk insan-insan yang dah, ataupun kita kata yang tak mampu mengusahakan. Perumpamaan dia sebut tadi, anak-anak masih kecil kan? Anak-anak ni tak mampu usahakan kebun, tapi yang mereka yang dihajatkan oleh bapaknya ialah anak-anak itu akan dapat hasil yang dia beri, yang dia usahakan. Nampak tak? Dapat dia wariskan. Umpama kita nanti kat dunia, kita macam orang tua, tuan-tuan. Kita boleh cuba, boleh usaha, tapi bukan untuk kita. Sebab kita tak lama kat dunia, kita nak jalan dah. Ya kan?
Kita perlukan bila sebenarnya? Nanti bila datang masa dan musim di tempat di hari kita dah tak boleh usahakan lagi. Jadi orang tua ni bila meninggal, anaknya masih kecil, anak tak boleh usahakan, tapi anak dia perlukan hasil tuaian dia tadi. Ya, anak tu perlu hasil daripada usaha bapaknya meninggalkan kebun untuk mereka selepas bapaknya tidak ada. Nampak tuan-tuan? Itu nampak dia punya perbandingan dia ataupun perumpamaan kiasannya. Ya, kita usahakan amalan termasuk sedekah, sedangkan kita di dunia suntuk masa kita dah. Ya, besar kemungkinan kita tak dapat faedah di dunia untuk sedekah kita. Tetapi kita perlukan bila kita dah tak mampu nak melakukan usaha kebun lagi. Hari tu dah bukan untuk cucuk tanam, tinggal ambil hasilnya. Macam kita kata kalau orang tua ni meninggal sekarang, akan bermanfaat kebun itu untuk anak-anaknya. Sedangkan anaknya tak boleh usahakan kebun, masih kecil-kecil lagi. Nampak tuan-tuan? Jadi pengharapannya begitu sekali. Ya, kita kata dia itu terdesak, quite desperate. Kena usahakan cepat-cepat, ya. Supaya apa? Supaya kalau aku tak ada, umur dah lanjut, anak-anakku yang masih kecil pun taklah sampai merempat, mengemis. Ya, harapkan ihsan orang, ada sumber yang aku tinggalkan rezeki untuk mereka, ya kan? Tapi jadi tragedi pula. Saat dia dah tak ada peluang kedua nak usahakan lagi, umur dah lanjut, there's no second chance anymore. Itulah yang dia ada, tak lama dia akan pergi. Dah tak boleh, dah tak sempat lagi kalau kebunnya rosak ke apa ke untuk dia nak mula tanam balik, dah tak ada. Umur dah lanjut. Tapi anak-anak yang sangat perlukan. Saat itu kebunnya hancur. Saat itu kebunnya musnah. Allah, kita dapat bayangkan. Nak kata apa ya tuan? Sedih, perit, kecewa, putus asa, putus harapan, semualah, semua yang negatif itu akan datang menghantui diri dia. Dia lihat, bukan setakat aku tak ada masa depan, aku dah tua dah memang, tapi kebun tu hancur ketika umur aku seperti, bermakna anak-anaknya saat mereka paling memerlukan tidak dapat hasil daripada usaha kebunnya tadi. Saat kita paling memerlukan, bila kita kembali kepada Allah, saat itu perlukan pelindungan, ganjaran daripada Allah, saat itu tak ada dah pahala kita. Nampak tuan-tuan? Pasal apa? Pasal sedekah kita itu kita dah buat, kita ungkit-ungkit, habis. Waktu itu dah macam budak kecil, bapak dah meninggal, kebun bapak usaha penat-penat semua hidup, tapi kita tak dapat hasil. Pasal apa? Dah kena hentam dengan puting beliau, siap ada api membakar lagi. Habis budak-budak jadi apa? Habis. Hidup mereka melarat anak-anak di dunia, insya-Allah masih ada masyarakat membela dan membela kalau punya keihsanan. Kalau merimpat kita melarat di akhirat, nak minta tolong siapa? Semua orang jaga diri sendiri, tuan-tuan. Nampak tuan-tuan? Subhanallah, itu kiasan yang Allah berikan. Kemudian yang namanya puting beliung, tuan-tuan. Kalau ribut taufan yang melanda, menghentam kebun, mungkin pokoknya tumbang, ya kan? Mungkin pokoknya patah, buah-buahannya gugur, semua tak sempat masak, tak sempat ambil, habis rosak, ya kan? Tapi kalau pokok itu tumbang ataupun patah dahannya, batangnya sekalipun patah, kalau akarnya masih dalam tanah, agak-agak ada harapan hidup balik tak? Akarnya masih ada, insya-Allah boleh. Bapak dah meninggal dah lah, semalam kena puting beliung, lepas seminggu bapak meninggal, anak-anak masih kecil, meripat lah, tak ada hasil ya mungkin. Tapi satu masa lepas 5 tahun, 10 tahun, pasal air sungai kan mengalir, ada sumber air kan, budak-budak tu besar sikit, boleh usahakan sikit, pelan-pelan boleh tumbuh balik. Nampak tuan-tuan? Boleh tumbuh balik. Tapi bayangkan Allah gambarkan, bukan puting beliung aja. Puting beliung pokok tumbang, akar masih ada. Puting beliung batangnya patah, akar masih ada. Kalau dah tanah itu semua sekali terbakar hangus, tuan-tuan, fahtarakat kata Allah, terbakar hangus, mati pokok tu. Dengan akar-akarnya sekali habis, hangus. Nampak tuan-tuan? Allah. Macam mana nak harapkan pokok tu tumbuh semula? Tak. Yang boleh dibuat oleh anak-anak ini bila sampai masanya lah, kalaulah dipanjangkan umur anak-anak ini membesar, dia kena mula balik semula, ya kan? Tanah tu ada, ladang tu ada, pokok dah mati semua, akar-akar pun tak boleh hidup balik, tapi tanahnya masih subur kan? Lagi tanah dah kena bakar, apa kata, tanah gambut ya. Bila dah bakar lagi subur, tapi kena usaha baliklah. Kalau anak-anak itu ada kesempatan untuk usahakan satu masa, ya kan? Tapi kalau di akhirat habis. Kita cuma harapkan hasil. Pada saat yang paling kita perlukan, jangan kita rosakkan
Apa yang telah kita semai, yang kita hendak tuai hasilnya, jangan sampai rosak. Akhirat kita sangat-sangat perlukan. Rosak macam mana? Bila dipukul dengan puting beliung yang ada api. Ini perumpamaan bagi apa? Perumpamaan orang dah sedekah tapi ungkit-ungkit balik. Bila tuan-tuan, kita ingat balik pada Allah ada kebun, paling sikit kalau tak kurma dengan anggur, dapatlah kebun apa, kebun jambu pun jadilah murah-murah. Ada juga kebun, ada juga hasil. Tapi kalau dah habis hangus macam tuan-tuan, habis dah. Jadi itu perumpamaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wallahu alam bissawab. Masa tidak mengizinkan untuk kita menyambung lagi, tapi begitu perumpamaan yang ada. Jadi kita ulang lagi, sedekah pahalanya besar. Tapi sedekah ini jangan sampai rosak. Kerosakan pertama, bila mula nak sedekah itu tidak ikhlas. Itu kerosakan pertama. Allah berikan dua perumpamaan. Satu perumpamaan kalau riak, satu perumpamaan kalau ikhlas. Minggu lepas kita dah baca. Itu satu kerosakannya tak ikhlas. Kerosakan kedua, iaitu kita ungkit-ungkit balik. Dah kasih, ungkit balik. Dah kasih, menyakitkan hati ataupun menjatuhkan maruah orang yang terima. Ini perumpamaan kita tengok hari ini. Ya, kalau tidak dijaga dan tidak perhatikan. Kemudian ada lagi yang ketiga, tuan-tuan, yang boleh merosakkan sedekah. Pertama, tak ikhlas. Kedua, alman wal adha, ungkit dengan menyakiti. Ada yang ketiga boleh rosakkan sedekah kita. Apa dia? Minggu depan kita sambung insya-Allah dengan izin Allah pada tempat, hari dan waktu yang sama. Mudah-mudahan Allah panjangkan umur kita, Allah pelihara kita, Allah berikan kesempatan kepada kita untuk bertemu lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya Allah, ya Tuhan kami, dengan menyebut nama-Mu, Engkaulah yang Maha Pengasih, Engkaulah yang Maha Penyayang. Segala puji-pujian milik-Mu ya Allah. Engkaulah Tuhan sekalian alam. Selawat dan salam kami panjatkan dan kami pohonkan untuk junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, untuk keluarga baginda dan sahabat-sahabat baginda. Ya Allah, di sini kami menadahkan tangan di dalam rumah-Mu ya Allah, dengan penuh keimanan di dalam hati, dengan penuh pengharapan terhadap rahmat dan kasih sayang-Mu ya Allah. Kurniakanlah kami perlindungan-Mu, kurniakanlah kami pimpinan-Mu untuk diri kami dan untuk orang-orang yang kami kasihi. Ya Allah, berkatilah segala nikmat yang Kau curahkan kepada kami. Berkatilah umur kami ini, berkatilah harta yang Kau hadiahkan kepada kami, berkatilah kesihatan tubuh badan kami dan kesihatan rohani kami. Ya Allah, berkatilah ilmu yang Kau hadiahkan kepada kami. Kami mohon perlindungan-Mu ya Allah. Janganlah Kau jadikan kami ini hamba-hamba-Mu yang memiliki ilmu, tetapi ilmu yang tidak mendatangkan kebaikan kepada kami. Lindungilah kami ya Allah daripada menjadi hamba-hamba-Mu yang memiliki hati, tetapi hati yang tidak pernah tunduk di hadapan kebesaran-Mu. Lindungilah kami daripada memiliki nafsu yang tidak pernah kenal puas dan kenyang melakukan dosa dan maksiat terhadap-Mu. Lindungilah kami daripada menjadi hamba-hamba-Mu yang senantiasa mendadahkan tangan, berdoa, meminta bantuan dan pertolongan. Namun lantaran kelalaian kami sendiri, kesombongan yang di dalam hati kami ini sendiri ya Allah, kerana itu tidak pula doa kami ini Kau kabulkan. Ya Allah, jauhkanlah kami daripada kemurkaan-Mu, daripada laknat dan celaan-Mu. Ampunkan dosa dan kesalahan kami ya Allah. Ampunkan juga dosa dan kesalahan kedua orang tua kami. Rahmatilah mereka seperti mana mereka bersusah payah mendewasakan kami semenjak kecil kami dahulu. Andai kata ada di antara orang tua kami itu yang masih hidup, panjangkanlah umur mereka di dalam keimanan dan di bawah perlindungan-Mu ya Allah. Namun sekiranya kalaulah ada di antara bunda ataupun ayahanda kami yang telah terlebih dahulu kembali kepada-Mu sebelum kami, di sini kami meminta ya Allah, ampunkanlah juga dosa dan kesalahan yang pernah mereka lakukan semasa hidup mereka dahulu. Tinggikanlah martabat mereka di sisi-Mu ya Allah. Lapangkanlah kubur-kubur mereka itu. Hiaskanlah kubur bunda dan ayahanda kami dengan cahaya-Mu yang paling indah, dengan haruman-Mu yang paling wangi ya Allah. Jadikanlah kubur-kubur mereka itu bagaikan taman-taman syurga-Mu.
Janganlah pula sebaliknya kau jadikan kubur mereka seperti lubang neraka-Mu. Ya Allah, ya Tuhan kami, tiada tempat untuk kami memanjatkan doa dan permohonan kami. Tiada siapa tempat kami menggantungkan pengharapan kami. Tiada siapa yang mampu menunaikan hajat kami ini kecuali Engkau yang satu, ya Rabbal Alamin. Janganlah kau hampakan kami pada permohonan doa kami ini, ya Allah. Dan janganlah kau pesongkan hati-hati kami setelah Engkau kurniakan hidayah dan petunjuk-Mu kepada kami. Kurniakan kami kebaikan di dunia, kurniakan kepada kami kebaikan di akhirat nanti. Lindungilah kami daripada kemurkaan-Mu, daripada kebencian-Mu, daripada laknat dan kutukan-Mu, ya Allah. Lindungilah kami, lindungilah kedua orang tua kami. Lindungilah pasangan hidup yang Kau hadiahkan kepada kami. Lindungilah anak-anak. Lindungilah anak-anak yang Kau anugerahkan kepada kami. Lindungilah kami semua daripada disentuh oleh azab neraka-Mu, ya Allah. Lindungilah kami semua daripada disentuh oleh azab neraka-Mu, ya Allah. Lindungilah kami semua daripada disentuh oleh azab neraka. Ya Hannan, ya Mannan, ya Badi'as samawati wal ard, ya Dzal Jalali wal Ikram, ya Arhamar Rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Mudah-mudahan kita bertemu minggu hadapan tuan-tuan puan sekalian. Mudah-mudahan Allah memberkati persaudaraan dan kasih sayang di antara kita. Allah menjadi saksi, saya amat menyayangi dan mengasihi tuan-tuan puan-puan yang hadir di masjid, yang menonton, siapapun. Asalkan insan itu mengucap kalimah la ilaha illallah, maka itu tandanya Allah pilih dia menjadi saudara-saudara saya dan saudara kita semua. InsyaAllah saya sayang semua kerana Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.